Hai Tengku Ian. Hai. Oh, ni tengah buat apa? Oh ya. Oh, kembali kepada keadaan. Keadaan apa tu? Keadaan ada macam kita hari ini kita akan buat tutorial bagaimana memakai ataupun memasang rambut palsu by Sherry. Sherry senyum sikit. Dia nak gaduh. Mula-mula kita apa kita apa? Sherry lah kena cakap pasal aku pula. Ha. Sherry cakap lah. Mula-mula apa? Tak lah nak cakap lah. Kau mencelah. Tidak, tolong. Hello. Hi. I'm Tengku Ian. Oh, macam ni rupanya pasang rambut palsu. Ceria, ceria, ceria dunia mu. Bila pasang rambut palsu boleh nyanyi. Lagu rock. Ya lah. Kita tambahkan sedikit bedak supaya apa, Sherry? Supaya hilang kilat, nak buang kilat-kilat ni. Pandai Sherry. Malam ni kita nak niat-niat ni. Okay. Masuk saya balik. Jom. Jom. Ya, rambut ni. Jom pinca. Ya. Seri dah lah. I need to be helped right now. Right here.